Autisma bermaksud satu gangguan di mana kanak-kanak mempunyai kesukaran dalam interaksi sosial dan komunikasi serta tingkah laku terhad dan berulang-ulang. Simptom ini mula ditunjukkan oleh anak-anak seawal umur 3 tahun lagi. Apabila kita membuat satu diagnosis autisma, ia melibatkan ciri-ciri yang merangkumi 3 area. Yang pertamanya adalah masalah dari segi interaksi sosial, keduanya adalah masalah dari segi komunikasi, dan ketiga adalah masalah dari segi perlakuan, minat dan pemikiran. Bermaksud kanak-kanak dengan autisma ada masalah untuk bergaul dengan kanak-kanak lain, mereka kerap bersendiri atau bersendirian, suka untuk berkawan atau memulakan persahabatan. Sekiranya kanak-kanak ini di dalam satu kumpulan dengan kanak-kanak lain, kami dapati bahawa kanak-kanak ini tidak bercampur dengan kanak-kanak lain. Dia akan bermain dengan sendiri, mungkin bermain dengan mainannya sahaja, tidak bergaul dengan kanak-kanak lain seperti biasa. Terdapat pelbagai simptom yang berbeza pada kanak-kanak yang mengalami autisma. Terdapat kanak-kanak yang mempunyai simptom yang ringan dan ada juga kanak-kanak yang mempunyai simptom yang lebih berat. Kebanyakan kanak-kanak autisma adalah kurang sensitif kepada rasa sakit, namun mereka lebih sensitif kepada bunyi, sentuhan serta sensori, iaitu deria rasa. Sekolah dia tak banyak interaksi lah, dia banyak duduk dia akan tengoklah cikgu dia suruh apa, dan dia tak banyak kacau lah, dia akan duduk, dia tidak banyak jimat. Dia suka bersendirian, dia suka bermain sendirian, dan juga dia suka benda-benda simple. Kata kita bagi bola, dia akan spin bola. Kalau dia dapat mainan dia pun dia akan cuba yang spin. Ataupun kalau ada permainan macam permainan mesin basuh, dia akan pusing-pusing letak kain yang kecil-kecil tu, yang macam buat macam washing machine dia akan pusing-pusing. Jadi untuk jaga dia tu tidak banyak masalah. Masa kita berada di luar negara, masa di Ireland, kita kadang-kadang tu meminta pertolongan daripada student-student yang ada. Bila kita ada kerja, ada kelas, kita minta tolong student yang ada, dan semuanya happy jaga dia sebab dia tak banyak dimas. Kita hanya bagi dia makan roti, makan susu, minum susu dia. Lepas tu dia akan buat kerja dia lah. Dia tak banyak interaksi antara dia dengan klinik dia. Kanak-kanak ini tidak dapat memberikan eye contact ataupun memandang dengan tepat mata seseorang, dan mempunyai riak muka yang mungkin lain daripada biasa. Yang mana mungkin riak mukanya terlalu overreaktif ataupun kurang reaction pada muka. Masalah kedua adalah masalah komunikasi. Ini termasuklah komunikasi secara bertutur atau tidak bertutur. Komunikasi bertutur, kami dapati bahawa kebanyakan kanak-kanak autisma ada kelewatan dan bermasalah dalam pertuturan. Ada yang tidak bertutur sehingga umur 1 atau 2 tahun, dan walaupun mula bertutur, hanya bertutur dengan perkataan yang mudah sahaja. Apabila kanak-kanak ini mula ada perkataan untuk bertutur, akan didapati mereka suka untuk memulakan komunikasi atau meneruskan komunikasi. Jadi nak mengadakan perbualan dengan mereka adalah sukar. Kanak-kanak autisma juga didapati ada masalah menggunakan perkataan berulang kali, yang kita panggil echolalia, atau suka bercakap dalam satu nada yang pelik. Muadz, 10 tahun, seorang kanak-kanak autisma. Dia berminat dengan alat-alat yang berputar, terutamanya mesin basuh dan kipas. Biasanya kanak-kanak bila sudah berumur lebih kurang 3 tahun mula menunjukkan cara permainan yang kita panggil imaginative atau interactive play, yang mana mereka boleh pretend sesuatu tu adalah sesuatu benda yang lain. Contohnya dia pretend kotak, mungkin satu kotak tu adalah kereta. Tetapi kanak-kanak ini tidak dapat menunjukkan cara permainan yang normal. Seperti Muadz, dia cenderung melihat kipas berputar dan boleh menghabiskan masa berjam-jam melihat alat-alat tersebut. Pemikiran atau perlakuan yang ganjil. Antara perlakuan yang ganjil yang mungkin dilakukan adalah mereka minat pada mungkin satu benda sahaja. Bagi kanak-kanak biasa, sudah tentulah keadaan ini amat menjemukkan.
Tetapi bagi Muadz, ia amat menggembirakannya. Apa yang saya maksudkan, contohnya mengikut jalan yang sama untuk pergi ke tempat, contohnya sekolah ataupun ke taman permainan, dan sekiranya kita ikut jalan yang lain, kanak-kanak ini akan menjadi resah dan gelisah. Bila dia demand sesuatu, katalah dia nak pergi rumah pakcik dia, rumah ayah Udin, dia akan beritahu benda yang sama. Okey, beritahu bila kita kata tak boleh, dia akan cepat untuk menangis. Rumah ayah tu nak basuh baju. Basuh baju ataupun naik motor ataupun pergi ke dapur tengok washing machine nenek dia lah. Dia akan minta kumpulkan baju. Dia nak start basuh lah. Dia tak kisah load berapa banyak. Dia akan buat sendiri, dia buat sabun. Rumah maklum tu macam tu juga. Dia dah set dah. Dan dia dah ada plan. Minggu ni kita pergi rumah siapa, minggu depan pergi rumah mana pula. Tapi bila sama kita akan pergi basuh. Ataupun sekiranya kita menukarkan sesuatu di persekitarannya, kita ubahkan perkakas atau perabot di rumah, atau mengubahkan susunan mainan kanak-kanak tersebut, akan menyebabkan kanak-kanak ini menjadi marah atau gelisah kerana dia nak sesuatu itu mengikut rutin atau ritual yang biasa untuk dia. Kami juga perhatikan kanak-kanak ini ada masalah menggunakan badan atau pergerakan tangan dan kaki, atau bergerak berpusing-pusing, badannya berpusing-pusing, adalah mereka ada kecenderungan sama ada hypo atau hypersensitif kepada beberapa deria. Contoh hypersensitif maksudnya dia tak tahan pada sesuatu. Kalau deria bunyi, hypersensitif pada bunyi, ada bunyi yang dia tak suka atau tak tahan bila mendengar. Mereka juga boleh juga hypersensitif pada deria-deria lain, contohnya pada deria sentuh, deria rasa, deria bau. Ada yang suka menyentuh pada permukaan, terutama kalau permukaan itu berlainan sedikit. Selain daripada itu, kami juga nampak kadang-kadang mereka ada kecenderungan terhadap melihat sesuatu yang kita rasa luar biasa, kipas yang berputar. Apabila kita lihat kanak-kanak ini ada autisma, saya rasa langkah yang pertama adalah untuk mendapatkan nasihat daripada doktor sama ada ini adalah kemungkinan autisma atau bukan. Sebab kadang-kadang penyakit lain boleh nampak seperti autisma atau keadaan lain. Autisma ini adalah sebenarnya di bawah naungan gejala penyakit yang kita panggil Autism Spectrum Disorder, dan pelbagai bukti saintifik telah keluar menyatakan autisma bukan berkaitan dengan imunisasi. Apa yang kita ketahui tentang autisma adalah ia berkaitan dengan genetik. Maknanya bila ada autisma dalam keluarga, ada kemungkinan ahli keluarga lain pun ada ciri-ciri atau mungkin lebih tinggi kecenderungan mendapat autisma, ya. Sekarang ni kita tak ada satu ubat atau rawatan yang kita boleh katakan dapat merawat dan memulihkan autisma secara sepenuhnya. Autisma adalah satu diagnosa untuk seluruh hidup, kerana autisma adalah masalah perkembangan dan masalah pemikiran otak yang berlainan sedikit daripada orang biasa. Jadi apa yang kita boleh lakukan sekarang dari segi rawatan adalah untuk memberi rangsangan kepada kanak-kanak ini. Contohnya rangsangan dari segi pertuturan dan rangsangan dari segi penggunaan pergerakan halus contohnya, dan juga rangsangan pergaulan sosial. Komunikasi dia amat terhad. Tapi walaupun macam tu, Asra boleh kenal keluarga dia dan cikgu yang biasa attach dengan dia. Dan dia tahu waktu makan. Walaupun kita tak bagi tahu waktu makan dan waktu balik memang tahu. Kalau maksudnya sebab dia dah lepas makan kan, kalau sebelum makan dia akan menjerit. Jerit kadang-kadang dia akan tutup kepala. Tanda lapar lah. Itu kita faham komunikasi dia. Maksudnya dia menggunakan komunikasi bukan dengan pertuturan lah. Komunikasi secara kata bahasa badan. Kanak-kanak autisma perlu menjalani terapi pertuturan, terapi cara kerja dan membaiki pelakuan mereka yang pelik. Terapi perlakuan ada pelbagai cara. Ada orang yang melakukan apa yang kita panggil ABA, Applied Behavioral Analysis. Ibu bapa juga perlu mempersiapkan anak mereka dengan keadaan atau persekitaran yang di luar jangkaan
untuk mengelakkan kanak-kanak menjadi gelisah atau marah. Meskipun segala masalah yang dihadapi oleh kanak-kanak ini tidak dapat dipulihkan sepenuhnya, namun dengan program pemulihan yang dijalankan serta komitmen ibu bapa, kanak-kanak autisma masih ada harapan. Ibu bapa ini merapatkan diri dengan anak, mengetahui bagaimana terapi dilakukan, cuba meneruskan unsur-unsur dan ciri-ciri terapi tersebut di rumah supaya persekitaran kanak-kanak ini ada berunsurkan terapi juga. Apa yang dimaksudkan, contohnya bila kita nak berinteraksi dengan anak, so kita ambil masa untuk bercakap dengan anak, kita ambil masa mungkin untuk duduk, baca buku dengan anak, kita ambil masa untuk bermain dengan anak. Kanak-kanak autisma dia suka pada rutin atau ritual. Jadi kalau ada sesuatu yang luar biasa atau yang dia tak jangka, mereka akan jadi gelisah atau marah. So kita cuba adakan struktur pada persekitaran supaya mereka rasa selamat dan mereka rasa mereka tahu apa yang akan berlaku seterusnya. Kanak-kanak ini menjadi resah sekiranya ada sesuatu yang berlaku yang di luar jangkaan. So kita persiapkan dia dengan memberitahu, dengan menggunakan gambar. Ada satu lagi cara which is social stories, yang mana kita menggunakan cerita berkhususkan gambar untuk menyediakan kanak-kanak ini tentang apa yang akan berlaku. Kadang-kadang bila dia ada perlakuan ni adalah kerana dia sakit atau dia tak sihat atau dia lapar atau dia penat. Jadi sebelum kita melakukan sesuatu, kita pastikan kanak-kanak ini selesa, dia tak ada mungkin sakit gigi, sakit perut, dan apabila nak bawa ke mana-mana pastikan dia tidak lapar, ya, dan dia tidak penat, dan kita tahu limit atau tahap dia ke mana. Pada kebiasaan kanak-kanak akan tengok riak muka. Bila kita bercakap, kita akan lihat riak muka orang, kita akan pandang pada mata. Kanak-kanak ni tak buat begini. Satu, bila kita panggil dia, dia jarang menoleh muka. Dan keduanya, bila kita nak bercakap dengan dia, kalau dia bercakap pun jarang melihat pada mata kita. So pandangan mata, bertentangan mata tu kurang pada kanak-kanak begini. Perlakuan-perlakuan lain yang kita perhatikan, contohnya benda yang dia tak suka, bunyi yang dia tak suka. Kalau ada bunyi alat memotong rumput, dia tak suka, dia akan tutup telinga. Tutup telinga. Ada juga yang tambah resah, dia akan mula berpusing-pusing di lantai atau menjerit, menunjukkan kesan dia tak berasa suka pada keadaan tersebut. Mereka juga mungkin buat yang berulang tu pada benda yang dia suka. So contohnya dia nak hanya main pada benda yang dia suka. Dia suka main train, itu saja yang dia nak main. Bagi mainan lain dia tak akan minat atau aktiviti yang dia suka tu sangat fokus sampai tak dapat dialihkan atau sangat sukar dialihkan minat tersebut. Kadang-kadang dia tak suka pada mainan biasa, dia suka pada benda yang bukan mainan, wayar ataupun kertas ataupun peralatan elektronik. Mereka akan bermain dengan dia alat yang bukan permainan ni seperti permainan, dan aktiviti yang tertumpu padanya adalah begitu mendalam sehingga kita tak dapat alihkan benda tersebut. Ada satu fasa tu dia akan masuk ke elektrik, dia akan mengira berapa banyak mesin basuh, berapa banyak dryer, berapa banyak peti sejuk, berapa banyak aircon. Dia akan datang report kat kita. Dan masa tu kalau macam kita nak beli barang apa, kita tinggal dia akan pergi kira satu-satu dan datang kita dan beritahu lah apa yang dia nak jumpa. Dan contohnya kalau ada washing machine yang sama dengan yang dia tahu, contoh rumah makcik dia ke, rumah pakcik dia akan datang beritahu washing machine ni sama dengan kat sini dan jenama apa. Antara minat-minat lain mungkin bukan minat tetapi lebih pada sendi. Mereka suka menghidu atau menjilat benda. So contohnya ada yang menghidu dan menjilat makanan sebelum dia makan, tetapi ada juga yang menghidu menjilat benda yang bukan makanan. So dia akan pegang pada buku, dia akan hidu jilat masuk dalam mulut ataupun meja, kerusi. Pemakanan juga ada yang sensitif tentang makanan, hanya nak memilih beberapa jenis makanan saja. Selalunya mereka suka makanan yang rapuh, yang rangup, tak suka makanan yang lembik. Ada seorang daripada pesakit kami yang hanya mahu susu berwarna putih dalam botol dia saja. Tak boleh tukar botol, tak boleh tukar susu. Kita hanya bagi dia makan roti, makan susu, minum susu dia. Lepas tu dia akan buat kerja dia lah. Dia tak banyak interaksi antara dia dengan keliling dia.
kerana dia tak dapat ekspres atau menyatakan apa keinginan dia, ataupun ada sesuatu dalam persekitaran yang menggelisahkan dia. Mungkin bunyi seperti saya sebut tadi, ataupun ramai orang. Jadi dia akan memberontak sebab dia tak dapat beritahu dan dia tak suka. So kita kena plan macam mana nak bawa dia. Contohnya kita nak bawa untuk raya ke, bawa untuk jamuan. Kita kena tahu apakah limit dan ataupun tahap yang dia boleh yang kanak-kanak ini boleh berfungsi. Kanak-kanak autisma ni seperti dia, katakan kita diletakkan di satu planet lain yang mana orang tak memahami apa yang kita katakan, tak memahami bahasa kita. Seumur hidup sebenarnya, tetapi sekiranya seorang tu tak didiagnosa semasa kanak-kanak, mungkin sukar sikit untuk orang dewasa kita katakan autisma. Tetapi memang autisma itu boleh berlatar hingga ke tua. Hanya dari segi perlakuan dan perkembangan memang akan berubah sebab kanak-kanak itu berubah, jadi perkembangan dan perlakuan mungkin ada berubah. Tapi cara pemikiran sebagai orang yang autistik itu tak berubah. Ada kanak-kanak autisma yang sebenarnya ada skill ataupun kemampuan yang tinggi pada satu bidang. Contohnya melukis, atau dia pandai pada nombor macam Rayman kan, pada nombor, atau dia pandai melukis, terutamanya pada benda-benda yang visual. Pada masa dahulu kita banyak beli jigsaw puzzle. Jadi bila kita bagi dia jigsaw puzzle yang simple ataupun yang agak kompleks, dia boleh selesaikan dalam masa sekejap. Jadi dia tengok dia dah tahu tak mana jigsaw puzzle. IQ kanak-kanak autisma, sebab autisma ni adalah satu spektrum. Jadi maknanya ada yang mild ataupun yang kurang, yang moderate dan juga yang severe lah. Yang antara yang lebih severe tu ada kemungkinan ada masalah perkembangan dan masalah intellectual impairment ataupun kurang daya kognitif lah. Contohnya temporal granding. Temporal granding ada satu wayang, I think, berasaskan kehidupan dia. Dia sebenarnya adalah profesor dalam bidang binatang atau zoologi yang ada masalah autisma. Jadi walaupun dia agak bijak, dia boleh jadi sampai profesor sangat bagus dalam bidang dia, tetapi masalah sosial tu masih sesuatu yang dihadapi olehnya. Walaupun pada dia itu bukan masalah, sebab dia tak berminat pada apa-apa berkaitan dengan interaksi sosial. Autisma sahaja tidak memendekkan hayat, tetapi autisma boleh berkaitan dengan masalah-masalah lain, contohnya sawan, contohnya penyakit-penyakit lain. Ada penyakit yang berkaitan dengan autisma, penyakit seperti fragile X, tuberculosis. Ini adalah penyakit perubatan yang mana mereka yang mengidap penyakit ini boleh juga ada ciri-ciri ataupun boleh juga ada diagnosa autisma sekali dengan penyakit lain.